Okey. So saya nak terangkan kaedah bedung bayi yang betul. Okey, so pemilihan kain adalah sangat penting. Kain lembut dan besar seperti ini memberi keselesaan optimum lah kepada bayi. Okey, andai kata ibu tidak ada kain lampin besar macam ni, kalau kain lampin biasa pun tidak ada masalah. Cuma kalau kain bedung kecil seperti ini, kita hanya dapat bedung separuh sahaja. Nanti saya akan tunjukkan. So sekarang saya nak tunjukkan cara bedung bayi yang penuh. Nak rakam pun boleh, tak ada masalah. Okey, jadi selepas kita dah lipat segitiga, boleh rakam. Siapa-siapa nak rakam boleh saya izinkan. Okey. Okey, selepas kita dah lipat segitiga begini, okey, so kita letakkan bayi di tengah-tengah. Pastikan kain bedung ni dia mesti berada di atas bahu. Okey, kenapa? Sebab kita nak elakkan tangan bayi mudah terkeluar. So bila kita nak bedung, perkara paling asas adalah okey, pastikan dia mesti lalu di bahagian atas lengan. Macam tu. Elakkan buat seperti ke bawah. Bila buat seperti ke bawah, tangan bayi mudah terlepas. Ramai ibu-ibu dia akan bedung ke bawah macam ni. Jadi kita kena cross lah. Cross seperti ini. Okey. Dan selepas kita dah bedung, okey, paling utama adalah sebenarnya kita nak bedung bahagian lengan bayi adalah untuk mengelakkan bayi refleks moro bayi tu mengganggu bayi untuk fokus pada penyusuan lah. Okey, kemudian yang ini kita boleh kemaskan. Okey, jika kain bedung panjang macam ni, saya nasihatkan ibu boleh bawa naik ke atas, lagi mudah. Okey, lepas tu kita kemaskan di celah-celah bayi. Okey, selepas tu utama kita nak fokus adalah pada lengan bayi. Okey, bukan kaki bayi. Kaki bayi tak perlu sebab nak elakkan hip dyslexia. Okey, jadi kita bunjutkan hujung kain seperti ini. Masih lagi perlu bawa di atas lengan dan fokus dekat bahagian lengan bayi seperti ini. Jadi bila kita bunjutkan, kita akan fokus pada lengan dan kemudian kita pusingkan, tarik dan kemaskan di bahagian atas. Okey, dan jadi bila posisi seperti ini, bayi agak sukar nak terkeluar tangan dan pastikan kaki bayi bebas. Tak perlu nak rapat untuk kaki. Boleh jelas Okey, so itu saja. When Papa Mama is happy, the baby is happier.